aja Allah. Tsunami. Ya. Ya betul. Ayobunya cukup balai orang. Ayobunya cukup balai orang. Nyot. Yang yang buat belalai tau. Ha yang ke gede. Ya dikut gede. Mai balik lah mai. Mai balik lah, mai balik lah. Ya dia. Kalau kita taman safari ya dia. Ya gama ni curah ya. Anu di huwa. Itin kuwa di kan. Itin kuwa. Di sini saya marci mbak Neu. Di sini saya akan kan. Saya marci on. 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 Saya Nak jaga kamu ya? Waduh memori.